Terima kasih Tan Sri Thomas Speaker, terima kasih kepada rakan Muhammad kepada Tanjung Datuk. Saya juga mengambil kesempatan sebelum menjawab soalan ini untuk mengucapkan selamat datang kepada ketua-ketua masyarakat serta ahli jawatankuasa PBB N4 Pantai Ramai yang datang beramai-ramai untuk mengikuti persidangan kita pada hari ini. Mereka berada di aras 9. Terima kasih kepada semua. Tan Sri Thomas Speaker, Yang Berhormat bagi Tanjung Datuk, untuk makluman bagi Muhammad bagi Tanjung Datuk, Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi bersama dengan Sarawak Energy Berhad sedang mengkaji dan telah pun mengenal pasti 11 lembangan sungai ataupun river basin yang berpotensi untuk pembangunan cascading dam ataupun terminologi baru yang kita gunakan pada hari ini ialah cascading power sources. 11 lembangan sungai ini adalah seperti berikut. Pertama, Sungai Tutuh di Baram Miri. Kedua, Sungai Gaat di Kapit. Ketiga, Sungai Belaga di Kapit. Keempat, Sungai Danum di Kapit. Kelima, Sungai Baluy di Kapit. Keenam, Sungai Terusan di Limbang. Ketujuh, Sungai Lawas di Limbang. Kelapan, Sungai Limbang. Kesembilan, Sungai Tinja di Baram Miri. Kesepuluh, Sungai Baram di Miri. Dan yang terkini yang kita terima ialah Sungai Tekalit di Katibas, Kapit. Untuk makluman rakan yang berhormat daripada Tanjung Datuk, sebagai permulaan, Sungai Gaat di bahagian Kapit telah dipilih sebagai projek rintis untuk mengkaji kemampanan pelaksanaan kas